Hello guys. Hi. Hello. Omak Khairul bin Baharudin. Cumi-cumi. Lulu. Kebaha. Zainazin. Tak ada bila okay. Sudahlah, terlambat dah. Cumi-cumi. Okay, dia come back. Alamak, aku pula lupa. Cumi-cumi lah. Cumi-cumi. Nabil Azali. Kedah. Bila asal mana? Melaka. Melaka. Tak bila nak tanya. Perlis kan kak? Kak perlis lah. Perlis lah. Suka? Okey, kalau pergi karaoke, lagu pertama yang korang akan nyanyi. Cumi-cumi. Langsung juga. Oh, Wanita. Bisa, aku bisa gila. Cinta yang pandang pertama. Datuk Sheila Majid. Ya, Datuk Sheila Majid dan Datuk Rana Sari. Datuk Sheila Majid dan Jan Azir. Datuk. Jan Azir. Oh, jatuh. New Year hari tu. Allah. Mic terbalik. macam lagu cucu ni. Tak mengerti apa kau mahu lagi. Dangdut. Asisten kita tu. Insya-Allah. Bakal suami orang kot. Apa-apa yang near the beach. Suka beach eh? Sama. Island. Tak boleh tengok benda berlubang. Sama. Yang berlubang tu. Oh, tak boleh. Seafood dan steak. Seafood. Seafood. Jogging dan running. Jogging. Pop music atau R&B? Pop music. Jadi passenger atau driver? Passenger. Laju sangat kau ni. Romantik. Jodoh romantik lah. Okay. Masak atau kemas rumah? Saya kemas rumah. Dua-dua tak minat, tak minat. Okay lah. Suka lah kemas rumah. Jadi Kai. Kau memang aku jadi Kai. Tiba bangun macam dalam movie tu. Laki buat apa selalu bangun tidur? Apa? Kalau Bella jadi Kai, Bella buat apa eh? Okay, Bella nak nyanyi. Cepat baru dapatkan suara tu. Cepat macam ni, dia punya Kai nyanyi. Saya, saya minum teh. Morning guys. Fighting! Jangan give up. Jangan. No. Fighting. Thank you.